Astro Malaysia Holdings Berhad mencatat pertumbuhan hasil dua angka iaitu sebanyak 11% kepada 1.25 bilion ringgit bagi suku pertama tahun kewangan 2015. Keuntungan selepas cukai pula meningkat 13% ke 129 juta ringgit. Dalam tempoh masa tersebut, perolehan sebelum faedah, cukai, susut nilai dan pelunasan meningkat 16% ke 441 juta dari 381 juta ringgit. Menurut pengerusi Astro Tun Zaki Azmi, Astro memasuki tahun kewangan baru dengan terus melaksanakan strategi pertumbuhan dan mengekalkan keupayaan penjanaan tunai yang kukuh. Lembaga pengarah mengisytiharkan dividen interim sebanyak 2.25 sesaham. Ia merupakan 12.5% lebih tinggi berbanding dividen interim 2 sen pada suku pertama tahun kewangan 2014. Jumlah pelanggan keseluruhan Astro meningkat 416,000 tahun ke tahun ke RM4 juta. Hasil perata setiap pelanggan ARPU meningkat ke 97.1%, didorong terutamanya langganan produk dan perkhidmatan tambah nilai di platform Astro Beyond.